transformation tu ada banyak lagi. Tapi yang selalu digunakan untuk belajar yang itulah. Okey, kita akan pergi kepada topik yang seterusnya ialah reliability test. Sebelum kita pergi pada normality. Apa yang dikatakan sebagai reliability? Saya stop sekejap, saya buka saya punya reliability test dulu. Okey, pergi dekat Zoom. Pergi dekat reliability. Okey. Sebenarnya untuk buat reliability ni ada banyak. Okay, apa itu reliability test? Reliability test ialah kita nak supaya research kita tu reliable and valid. Macam ni, ini reliable tapi tak valid, tak memenuhi apa yang kita nak. Apa maksud dia ialah kita tanya soalan ialah apa yang kita nak. Itu adalah valid. Reliable ialah apa yang kita tanya tu boleh dipercayai. Sebab ada contoh student saya, dia buat research pasal sex harassment. Dia tanya, tajuk dia adalah faktor-faktor yang menyebabkan sex harassment. Tetapi soalan questionnaire dia tak ada satu pun tanya pasal faktor. Yang ditanya ialah apakah tindakan company terhadap bila berlaku sex harassment. So tajuk yang sama tapi dia tanya benda lain. Okay, tapi yang ni adalah untuk reliability, ialah kita nak make sure that our questionnaire is very reliable and have a internal consistency. Sebab untuk reliability test dia ada banyak, dia ada macam-macam. Okay. Yang paling senang, yang paling mudah digunakan ialah kita namakan sebagai internal consistency, iaitu one test, one administration. Iaitu kita guna SPSS, yang lain pun boleh guna SPSS juga. Saya cuma tunjuk yang ni saja, iaitu kita berdasarkan kepada nilai Krobat Alpha. Apa makna dia ialah, bila saya buat questionnaire, semua orang baca mempunyai pemahaman yang sama. Maknanya ada internal consistency. Cara dia simple saja. Iaitu daripada contohnya saya ada berapa tadi domain saya? Saya ada 4. Okay, saya nak tengok domain saya yang pertama, iaitu saya nak tengok general wellbeing. Saya ada berapa item? 1, 2, 3, 4 item. 5 item. Jadi apa yang saya nak buat ialah saya nak tengok item-item ni ada internal consistency tak? Kat skill, saya klik dekat reliability analysis. Bila general wellbeing tadi. Okey, ingat kita pilih general wellbeing yang baru. Kita nak reliable, dia akan lari ke kiri. So, kita masukkan dalam item yang kita nak test. Kita klik dekat statistik. Dekat statistik ini kita tick di beberapa tempat. Tempat yang paling penting sekali ialah item dengan skill if item deleted. Kalau kita nak tengok correlation pun boleh. Tapi yang paling penting kat sinilah kita nak check. Tick 2 tempat ni, kita klik continue, kita dapat output macam ni. Okey, dekat mana kita nak check? Kita tengok table, tempat yang pertama yang kita check ialah table reliability statistik ni, table ni. Jadi saya akan tunjuk secara live guna SPSS. So ada berapa item saya check tadi? Ada 5. Apa nilai Krobat Alpha yang saya dapat? 0.7. Apa makna dia 0.7? Mana 0.7? 2.5 is very good. That means every item good for analyze. Maknanya ada internal consistency. Jadi dia akan tanyalah, maknanya bila orang tanya survey form awak ni berapa Krobat Alpha? Survey form Krobat Alpha saya ialah 0.85. Maknanya baguslah. Tapi kenapa dia ada sampai 8.85? Sebab impossible kita dapat questionnaire 0.99. So kalau lebih daripada 90 selalunya nampak sangat perfect. Perfect tu kadang-kadang disebabkan oleh sampel sikit. Kalau sampel banyak selalunya dia akan dapat reliability yang tepat. So kalau awak dapat rendah daripada 0.5, maknanya awak punya internal consistency questionnaire awak sikit rendah. Okey, katakan nilai yang awak dapat dekat sini bukan 0.7, iaitu 0.4. Item mana yang kacau kita boleh check. Sebab kita ada berapa item? 5. Jadi kita kena check item by item. Item mana yang menyebabkan saya punya Krobat Alpha turun. So dekat mana saya nak check? Okay, tapi macam mana cara nak tulis report? Kita buat macam ni lah. Itu assess whether the 5 items that were summed to create the general well-being score forms a reliability skill, Krobat Alpha was computed.
alpha for the fourth item was 0.7, which indicate that the item for reliability. Ini cara kita tulis report lah. Okey, katakan nilai tadi tu tak bagus. Dekat mana kita nak check? Kita check dekat item total statistik ni. Item total statistik. Kita check kolom yang akhir sekali ni. Probable alpha if item deleted. So apa yang kita perlu buat ialah kita kena compare dengan nilai yang kita dah delete. Kalau kita tengok tadi kita ada 0.7 kan. Kalau kita tengok dekat sini, dia punya formula dia lah if reliability is going up after deleted, that is bad item. If going up is going down, that is good item. Makna dia apa maksud dia? Apa jadi pada item nombor 1 saya? I feel well at the moment. Kalau saya delete item nombor 1 ni, Global alpha saya akan jadi 0.723. Yang saya dapat tadi 0.702. Yang ni apa? Bad item ke good item? Ini adalah bad item. Sebab apa? Kalau saya delete nombor 1 ni, alpha saya akan bertukar jadi 0.723 tapi item jadi 4 lah. Yang ni meja. Okey, so cara dia senang. Buat mana yang dibuat untuk ukur satu benda lah. Macam contoh you nak ukur motivation. Ini satu benda yang ukur. Contoh saya tadi saya nak ukur general well-being kan. Dia paling bagus ialah you sediakan item 5 berapa banyak responden kita kena ada untuk buat internal consistency? Okey, minimum 30. Okey. Terima kasih doktor. Okey, contoh kalau kita pergi kepada saya punya ni. Okey, ini data saya ada. Okey, sekarang ni saya nak check yang ni. General well-being ni. Okey ke tak okey? Ni kan. So senang je cara dia. Pergi dekat analysis. Pergi dekat skill. Pergi dekat reliability analysis. So dia akan keluar so kita ada banyak ni kan, kita tak nampak ini dia. Yang ni masuk sini, kita buang yang klik dekat statistik, kita cukup. Tapi kalau nak klik correlation pun boleh lah, kita nak tengok correlation. Kalau ada orang tu dia nak tengok detail lagi, tapi saya nak tengok dua ni je. Klik continue, klik OK, so kita akan dapat. Jadi, tapi kalau awak tengok kan, saya punya korban alpha saya apa jadi? Apa korban alpha saya ni? Okey, siap. Awak tak nampak ni sebab ini by output. Siap. Sorry. Ini file output saya. Okey, nampak file output?
Very weak. So maknanya ada item saya tak bagus lah. So saya check bawah ni. Kalau saya tengok kat sini, mana yang kacau? Item nombor 2. Sebab bila saya delete saja item nombor 2 ni, alpha saya akan jadi 0.6. Ya, betul. Okey, contoh kan. Jadi apa yang kita perlu buat? Kita pergi balik kepada saya punya SPSS saya ni. Ingat item nombor 2 kacau Pergi kat sini. Pergi dekat analysis, skill, reliability, item nombor 2 kacau. Buang. Ada 4 saja. Klik OK. Okey, sekarang kita pergi kepada output saya. Share. Okey, sekarang ni awak tengok output saya. Apa jadi? 0.6 kan? Okey, jadi kalau kita tengok yang tadi 0.3 is very weak. So bila check kat sini, inilah bad item ni. Sebab dia lebih tinggi daripada 0.3. Okey, saya buang item nombor 2. Saya ada 4 je sekarang. Bila buang 4 jadi 0.6. Saya tengok kat sini. Okey, kalau saya buang lagi satu item nombor 1 ni, lagi naik tinggi lagi. So kita kena ulang lah. Itu sebab apa? Kalau boleh, kita kena ada 5 hingga 8 tu. Sebab 5 sampai 8. Kalau lagi banyak sangat, dia rugi. Sikit sangat, menyusahkan kita. Tapi bagi saya, kalau dah sampai 0.6 cukup lah tu. Sebab kalau buang ni pun dapat 0.67 saja. So inilah item-item yang saya gunakan untuk saya, ini saja item-item yang saya pakai untuk saya punya real research. Sebab selalunya bila kita buat benda ni, kita buat semasa kita buat pilot. Sebab masa ni masa buat pilot. Sebab tujuan dia kita buat benda ni adalah kita nak tengok ada internal consistency tak questionnaire kita. Itu sebab kalau kita baca artikel kan. Kalau kita baca artikel dalam metodologi kan, dia akan mention korban alpha value untuk questionnaire dia. Perasan tak? Lepas ni kalau baca artikel, tengok dalam metodologi, dia dapat data daripada apa, dia guna instrumen apa, selalunya dia akan cerita korban alpha untuk instrumen dia, berapa alpha dia. Major. Okey, itu saja. Major nak tanya. Okay. Let's say lah kalau saya menggunakan soalan yang dah established, so mana saya copy 100%. Okay. So saya lepas tu dapatkan kebenaran dan saya hantar soalan questionnaire lah kepada saya punya partisipan. Okay. Perlu tak saya run sekali lagi alpha chromosome test tu, atau saya gunakan yang dia dah mention dalam dia punya kalau saya dia very subjektif lah. Kita boleh run juga sebab mungkin responden kita tak sama macam responden dia. Kita nak tengok responden kita reliability okey tak? Boleh kita run, tapi kita cuma tak boleh persoalkan in term of reliability questionnaire. Kita cuma boleh persoalkan reliability responden kita. Okey, so banyak dua benda yang kita boleh discuss lah. Ya, satu kita discuss. Satu the typical the participant answer, how they answer the question. Betul. Very subjective. Kita explain kat situ. Sebab kita tak boleh nak persoalkan, itu memang well known punya questionnaire kan. Worldwide saya nak persoalkan dia punya item 1 tak bagus, item 2 tak bagus, saya tak ada hak sebab itu orang punya. Cuma kita boleh persoalkan in term responden kita lah. Nanti bila you tengok, bila you buat macam tu, bila you buat reliability, you tengok reliability you rendah, you check responden mana yang kacau, buang responden tersebut. Alright, terima kasih. Okey. Ada lagi tak soalan? Okey, katakanlah. Meja, Yup. saya ada soalan. Macam tadi saya tengok Meja buat dia punya chromosome alpha tu, bila dapat nilai, dia adalah untuk satu construct sahaja. Well-being kan? So kalau kita baca report reliability tu, sebenarnya dia represent by construct ke by the whole questionnaire tu? Depends. Ada setengah nak selamat ini pengalaman saya lah. Nanti saya tunjuk pengalaman saya Sekejap. Ada kita nak selamat, ada banyak cara lah. Apa yang saya buat, dan ini adalah masa saya buat PhD, supervisor saya cakap, you report macam ni. Jadi apa yang kita buat, kita balik kat sini. So kita check, kita drop more the item, check robot alpha, goes up, pick up set item, run reliability with the final set item. If good reliability, use questionnaire for the questionnaire. Okay.
contoh dalam saya punya research okey, saya punya domain yang pertama, saya nak check self-efficacy. Saya tengok probability alpha saya 0.4. It's quite low. So I have 7 item. I can do anything, I can do something. Tapi supervisor kata no problem. Sebab apa? Saya buat domain saya yang kedua, saya ada 0.8, ada 8 item. Saya ada domain saya yang ketiga, saya ada 5 item, 8. Saya ada 4, saya ada 0.6. Domain saya yang kelima, saya ada 0.6. Yang keenam saya 0.8. Tapi secara overall pun saya buat juga. Saya ada 38 item. Bila overall saya dapat 0.8. Jadi supervisor saya kata, you tulis report guna overall. Nak selamat, kita buat report overall. Tapi kalau nak selamat lagi, saya ubah yang 7, yang 0.4 ni. Saya buat something, saya delete apa-apa item. Tapi sebab supervisor saya kata, 7 item tu saya nak. Tapi secara keseluruhan, questionnaire saya bagus sebab ada cecah 0.8. Sebab yang ni adalah kita by domain. Tapi by overall pun boleh. Itu kalau awak tengok dalam serta-serta report thesis kan, ada yang dia explain overall terus, ada yang explain domain by domain. Up to you. Boleh diterima pakai. Okay. Second question. Macam tadi saya perasan Meja tak buat correlation. Dan ada certain yang saya belajar dia tunjukkan correlation, tapi bila saya buat correlation, saya dapat ada item saya yang negatif. Negative correlation. Tapi saya punya Kroba Alpha cukuplah untuk lepas tu. So saya nak tahu yang negatif tu ada represent apa sebenarnya? Okey, dia negatif tu, dia negatif okey, tapi dia strong negatif. Maknanya dia macam dia apa maksud dia correlation negatif tu? Kalau dia bagi satu nilai tu tinggi, macam contoh you nak tengok antara item, contohnya dia tengok antara item 1 dengan item 2 kan. Contohnya dia tengok correlation antara 1 dengan 2 lah. Dia adalah negative correlation. Mana dia negative? Kalau dia bagi nilai 1 tinggi, dia akan bagi nilai 2 rendah. Secara konsisten. Semua responden awak macam tu, dia akan dapat satu negative correlation yang baik. Sebenarnya dia punya korban alpha ini pun dia berdasarkan kepada correlation value. Dia adalah formula dia belakang tu. Okey, tapi kalau macam saya punya correlation tu negatif, saya punya abaikan je. Boleh abaikan. Dia nanti bila masuk topik correlation nanti, saya akan explain. Bila correlation, apa makna dia? Kalau kita dapat nilai negatif untuk in term of correlation. I see. Okey. Terima kasih Meja. Sama. Okey, good. Ada apa-apa lagi tak? Sebelum kita pergi kepada normality test. Boleh? It's okay. Saya ada berapa partisipan hari ini? 28. Meja, ada satu soalan. Ada beza tak SPSS punya Chromebook Alpha dengan PLSM punya Chromebook Alpha? Dia formula sama je. Sama je. Juga. Adalah dia sebenarnya dia ada macam-macam statistik belakang tu, ada macam-macam. Okey. Tapi PL saya PSS Amos. PLS ni tapi Amos ni dia banyak songeh sikit. Dia syarat macam-macam. PLS ini dia very lenient. Dia semua sampel pun boleh putaran juga kan doktor? Betul. PLS saya tak tahulah betul ke tak katanya orang yang develop PLS ni dia asal dia develop Amos. Dia bergaduh dengan partner dia buat sendiri dia punya. Katanya lah. Tapi kita tak tengok, kita nak guna je kan. Tak apa. PLS bagi saya PLS punya syarat-syarat dia. Tapi kita nak guna PLS pun, data yang you kena key in guna SPSS juga kan? Betul, kena transfer juga. Kepada dia punya coding file tu kepada CSV. Boleh baca.
Saya rasa sebab rasanya dia guna coding sama je. Orang sama je buat. Dia orang lah. Okey, seterusnya, topik yang seterusnya yang saya nak cerita tengah hari ni, sebelum kita pergi pada analisis, ialah normality. Normality ni pun penting juga. Sebabnya bila kita nak buat je, dia tanya normal ke tak normal? Normal ke tak normal? Normality test Okey. Kalau data kita bell curve ni, maknanya dia normal lah. Kalau data bentuk macam ni, data ni tak normal lah. Okey, so ini adalah objektif kelas saya lah. Okey, sebabnya major assumption dalam parametrik statistik, dia nak data normal. Okay, contohnya you nak guna t-test, you nak guna ANOVA, data dia kalau boleh dia nak data tu normal. Tapi kalau data tak normal, yang equivalent dengan test yang you nak ialah you kena guna non-parametrics lah. Okey, cara dia simple aja. Okey, cara dia ada dua cara. Iaitu secara graphical ataupun secara numerical. Saya akan tunjuk dua-dua cara. Secara graphical, secara numerical ini dia pun ada dua kompartmen. Iaitu satu dia guna descriptive statistik, satu lagi dia gunakan theory driven. Maknanya berdasarkan kepada nilai teori. Iaitu kalau secara grafikal guna P2P plot, Q2P plot, ataupun kita guna Shapiro-Wilks, Kolmogorov-Smirnov test. SPSS dia ada dua kat atas ni. Kalau you tengok ada banyak lagi ni kan, Shapiro, Anderson-Darling lah. Ini software lain pakai. SPSS dia guna pakai yang ni je. Kalau guna SAS, guna macam software-software lain, dia guna pakai yang ni. Saya pun tak familiar dengan software-software lain. Kalau in terms of numerical, based on data, diguna skewness ataupun kurtosis. Ada setengah scholar kata graphical lebih tepat berbanding numerical. Tapi kita cek dua-dua. Kalau saya suka cek 3 tempat, dapat 2 daripada 3 maknanya data kita dah anggap normal lah. Iaitu apa yang saya buat ialah saya cek dekat Shapiro dulu. Kalau Shapiro tak lepas, saya pastikan skewness dengan QTP plot ini lepas. Kalau dua-dua ni tak lepas, saya kena buat data transform. Okey. Cara dia ialah, apa yang kita perlu buat ialah bila kita run SPSS, kita kena check first, kita kena check dekat table test of the normality Kolmogorov-Smirnov dengan Shapiro-Wilks. Okey, kenapa dia ada 2? Dia adalah disebabkan oleh bilangan data juga. Kalau tak silap saya, kalau saya silap, kita betulkanlah, saya pun lupa. Untuk Shapiro-Wilks data lebih rendah daripada 50 tak silap saya. Kolmogorov-Smirnov data yang lebih daripada 50, lebih tepat dia. Tapi kalau saya salah nanti sebab saya rasa macam tu lah 50 ataupun terbaliklah. Dia punya border 50 lah. Okey, so apa yang kita check ialah kita check dekat significant. Kalau nilai ini lebih besar daripada nilai alpha, iaitu nilai significant kita, mana di data ni adalah perfect normal. Kalau kita tengok table Kolmogorov-Smirnov, kalau nilai significant ini lebih besar daripada alpha, dia adalah perfect normal. Macam ni. Tapi kalau kita dapat lebih kecil daripada alpha, mungkin dia tak perfect